Ayo berdiri lagi. Hari aku dah nemu pui kau waping. Tidak laku nana wah. Buka empotnya. Mak, coba berdiri, berdiri. Gang pelan-pelan, pelan-pelan. Set. Nah, terus. Sudah menti, menti, menti. Ah, kan? Menti dah, menti, menti dah. Sudah dah usah dah, menti dah. Pelan-pelan, pelan-pelan. Kamu berhenti dah, dah, berhenti dah. Berhenti dah. Berhenti dah, berhenti. Berhenti dah, ping, berhenti, ping, ping.